Jajah. Okay, request nanti. Okay. Hi everyone. Hello. Zoom, kita pakai filter yang cantik. Okay. Mana filter baru ni? Kan? Lamai. Okay, ni aku tak. Oh, kilat-kilat. Hi Galaxy Boboy, ni baby kita tahu. Hi NSMN Shah. Dekat cari Wani dekat studio ni, minum dulu. Okay. Aku gambar dengan Wani. This is a request to be a video. Wani, ada satu fan, tolong jawab. Jawab tu yang bawah sekali. Pernahlah ni Kak cari Wani kat studio 5 demi untuk ambil gambar dengan Wani hari tu. Studio 5 studio mana? Macam Jakarta je. Ah, studio 5 macam dekat Jakarta. Oh ya, yeah, studio 5 tak ada dekat KL. Rasanya DAA hari tu. Masuklah sini. Kita cakap dengan dia. Pandai tak record semua tengok Wani punya live. Okay? Wani punya live sekarang. Okay? Bye. Tak tahu. Hai Najwa, hai Amira, Lizam, Zuri. Oh, salah tak letih. Hai Kak Nana. Hai Kak Wani comel lah. Thank you. Hai Hafiz. Hai Echa. Hai Izzuddin. Hai Tisha Aina. Tak ada request masuk dekat atas tu. Hai. Kau mana request atas? Okay. Okay, manakah? Eka, Mina. Ya, Kak Nana. Kejap lagi sampai. Hai, jangan lupa tengok dansa dancing pada 5 Januari ini. Jangan lupa 5 Januari ni tengok dansa dancing Wani Carey dan The Link. Korang boleh tekan dekat bawah ni. Tekan dekat bawah The Link official kalau nak tengok Wani dan tim Wani menari tu. Dan kena undi banyak-banyak. Jangan lupa untuk saksikan dansa dancing setiap hari Ahad bermula Ahad ini untuk menyokong tim Wani Carey dan The Link. So, kepada korang yang mana-mana yang nak join Wani punya event ke, group WhatsApp ke, boleh kenapa Zara? Kenapa? Double sudah. Kau Wani nyanyilah sikit. Okay, lagu apa korang nak dengar? Lagu monyet. Let's say, oh my God, I see the way you shine. Then I hear my tears and tears in both in mine. It got me done and then I was passing by. Mari bersama, mari ke kandang, sama lekasam. Tika ku terbang sampai ke bintang. Majika, benar dirimu ku suka. Lagamu yang ku tergoda, cahaya hatiku lewat dirata. Majika, terubah dengan luka. Dirimu ku
cinta apabila kita jangan sampai berdua. Jangan lupa tengok Ahad ni dekat Astoria. Sokongan tak banyak. Wani Gary dan Jeli. Filter yang tak cantik. Okay, Wani tengah live dengan admin Wani Gary Sport. Siapa yang nak join WKE? Dah banyak filter ya. Siapa yang nak join group Wani Gary Squad untuk segala event-event. Meet and greet. Lepas tu ada kadang-kadang kita pergi short end. Hello, hi. Boleh pergi boleh pergi contact nombor dekat Instagram Wani Gary Squad. Boleh contact Nana ataupun Tasha. Just WhatsApp dorang. Just WhatsApp dorang kalau nak join group. And admin semua akan update lah semua aktiviti Wani Gary Squad. Buat apa tu kat bawah? Wani nyanyi lagu Gerimis Melanda Hati diorang, ha? Hati dong. Gerimis Melanda Hati dong. Oh, semoga Kak Wani berjaya semasa dalam sekolah. Yeay, tu Nana tu. Gerimis melanda hati, tak rela kelepas kau pergi, tak rela melepas kau pergi. Lupa dah, udah lama gak nyanyi lagu dandu. Aku dah yay, dapat nombor 2. Kakak dapat Aziz. Apa perkembangan 2020 Wani Gary? Perkembangannya kita akan busy dengan Dansa Dancing. It's a new program, dancing program dan juga program nyanyi jugalah. That's why dia dipanggil Dansa Dancing, Dance and Sing. So Wani masuk dengan tim Wani. Macam Wani type kat bawah ni, Wani Gary at The Leagues. The Leagues tu adalah kumpulan Wani, ada 4 orang. 2 perempuan dan 2 orang. Teringin nak dengar suara admin. Siapa yang mengadu? Admin nyanyi. Tak, siapa yang mendengar ada sekarang tu? Ha? Okay, kita mulakan dengan Nana. Kejap lagi. Siapa idol awak ni? Beyonce. Saya pun teringin Nana. Ya, yeah, so aku Nana dulu jadi. Say my name, say my name. Simalakama. Ah, Kak Wani nyanyi lagu lelaki. Macam mana tadi lagu Simalakama? Saya makan. Wani umur berapa? Wani umur berapa? Teka? 14. 19. Wani lahir tahun 2000. Jadi tekalah berapa umur saya. So nyanyi lagi sedap guys. Lempang ke kau kan? Azri, Azri. Apa yang ni? Ada orang minta nyanyi lagu lelaki di telefon. Tak tahu lah. Siapa lagi di telefon? Siapa lagi di telefon? Rupa-rupanya kau menjual sungguh mudahnya. Kau lagi di telefon. Siapa lagi di telefon? Nari! Rupa-rupanya kau menjual sungguh mudahnya. Kau berubah. Kalau Nana nyanyi mesti meletup. Awak peminat Nana eh? Nana dah buat, Nana dah buat ni lah, TikTok. Tengok TikTok Nana, lelaki dia telefon. Over Nana. Sedap ni, thank you Rifa. Jangan balik awal sangat, tunggu saya sampai. Nak tunggu ke Tana? Tana, sebab Tana balik dah. Ada buat makanan tak? Tak apa. Sekarang keluar lagi. Keluar apa ni ya? Nak dekat pukul 12. Pukul 12 dah? Nak dekat. Kak Su balik ke tak? Balik. Pukul berapa? Nah, tengah menunggu. Saya nak dengar Daddy Black nyanyi. Saya nak dengar Daddy Black nyanyi. Tengah macam buat live dalam satu rumah aja. Tak adalah ni. Kita orang kat rumah lain-lain lah. Diorang kat rumah diorang. Admin ada rumah sendiri. Betul. Rumah untuk admin saja, ya? Yeah? Apa? Rumah untuk admin saja. Haa, betul. Inilah office kita orang. Weh, aku tahu tu IG siapa wo yang gilakan aku tu.
Kipin tepi. Kawan ni follow IG tak. Lah. Ah ya. Wina and Danish mana? Masuk. Masuk. Macam satu nak masuk. Masalah dia. Dah duduk sana diam-diam. Haikal buat kantoi. Kenapa matoi? Haikal buat apa? Oh, Haikal keluar masuk. Dah masalahnya sekarang. Tak, Haikal ada kembar lah korang. Haikal ada kembar. Dia memang ada dekat rumah Admin, ada dekat rumah Wani. Eh, tadi bukan Haikal dengan Admin ke? Haa, dekat-dekat je rumah Wani dengan Admin. Tak, kita orang ada connection pintu. Pintu kita orang boleh ke rumah lain. Haikal ni rajin sebab dia nak suruhkan badan. Wani tengah cuti SEM ke? Tengah study week. Tak cuti SEM. Cuti study week lah. Kita nak exam minggu depan. Tinggi berapa Wani? Tinggilah dalam 170. 170. 160. 150. Lelaki vital. Suara siapa yang kuat sangat tu? Tak. Bibi. Ni obi. Masa dia dekat di rumah. Ha ah. Nak cakap. Nak bawa nak bawa makanan ke guys. Siapa yang nanti nak join tengok konsert dan dancing, korang boleh join group WhatsApp Wani Gang Squad. Kat situ konsep dia siapa yang cepat respon, dia akan dapat join lah. Banyak soalan tu, bila nak datang Terengganu? Terengganu? Jemputlah saya nyanyi. Lagi satu soalan terlepas tadi, pernah datang USIM tak? USIM. USIM bukan dekat mana eh? Ya. Yeah. Alamak, Muhammad Husain ni bang, bila saya boleh join Kowei? Oh, utara kan? Kau Perak. Tiba tanya pasal Kowei kata. DM eh, DM, DM abang eh. Bang, bila saya boleh join Kowei? DM abang. Hai, Syafiq. Hai, Abang Syafiq. Nak jadi fans ni boleh ke? Eh Syafi. Hai Syafi. Alah, tak ada tiga orang ke? Alah, tiga orang. USIM kat Tanjung Maling. Itulah kat Perak. Bila nak tahu Segamat Johor? Segamat tak tahu lagi. Tapi esok Wani akan berada di R&F Mall Johor baru. Mula jam 9 malam sampailah kita ada bunga ni. So datang dekat R&F Mall Johor Baru. Kau balik! Steam tak? Apa tu? Kau lagi mandi. Abang Syafiq. Abang Syafiq nak jadi fans Wani untuk dansa dan sing. Boleh. Aku semak masa kat sini. Tapi abang kena nari lah. Kalau nak join jadi fans, kena buat video menari untuk audition. Rantan datang tak? InsyaAllah, insyaAllah doakan. Semoga dimudahkan rezeki. Kami kena ke Singapore, dapat yes. Dapat pergi ke serata. Semua bagi ni tu je. Hai. Oh, ni suka efek. Ni macam okey lah sikit. Hai, hai Wani. Terima kasih. Kakak tak jawab. Mana dua hai? Kat mana Wani esok? Besok Wani dekat R&F Mall Johor Baru. Johor Baru. Johor Baru. Napa? Follow back please. Tak, nanti orang tanya kat mana lagi. Johor Baru. Package MC dengan Wani Kenda.
Package MC dengan Wani Kerry berapa dia ni? Muhammad. Oh, Azmir. Okay, Azmir DM tepi. DM tepi kalau Wani Kerry tu tak tahu. Dia tanya manager dia. MC tanya Daddy. Kalau Wani Kerry tanya manager dia. Nak outing dengan Wani, boleh. Tapi korang kena join group Wani Kerry squad lah. WhatsApp. Siapa tu? Bibi. Bibi jom sini buat air. Bibi. Bibi orang ni. Air panas. Siapa yang berdua dengan Wani perform? Ada Nakiu, Naim Daniel, Nita, Romy Husin, Wani, Hafiz Jamal, Ryan Didat. Ramailah. It's gonna be fun. Nak mesej eh. Mesej tu tak boleh. Sebab Wani bukan hak milik semua. Tiba. Boleh mesej dengan Wani. Kena ambil nombor dekat WKS tu. Tu nombor Wani. Hmm. Hmm. Yang mana yang siapa yang nak layan tu? Hmm. Pada pandai lah layan. Hai Wani, hai Yani. Yang lain tak nak dengar, nak dengar Wani sebut nama Naki je. Nak jom Wani carry squad, boleh boleh korang. Ya Syafi, nak curious. Nak curious, ooh. Syafi curious. Wani cakap Sabah dulu. Boleh pak kalau kau, mau dengar apa? Apakah unsur-unsur kejutan dansa dan sing? Nak tahu kena tunggu dan ibu. Hai. Hello, hello. Hai Lia Aziz. Hai Lia. Hai Lia. Eh Lia ni bukan yang suara sedap tu ke? Ya betul. Yang tadi dia hai dekat IG dia diri. Jom kita live dengan dia. Jom live dengan dia. Lia ni kita selalu tengok dia nyanyi. Suara dia sedap. Hai. Hai Lia. Suara awak sedap. Saya suka. Mana ada? Biasa-biasa je. Sekejap. Alamak, kita nak tunjuk lah. Lia yang selalu buat cover. Mana nak dia? Wani suka dengar Lia nyanyi lagu Ha Tepuk. Thank you. Biasa-biasa je. Tak sedap cakap Wani. Cuba nyanyi sikit. Eh, janganlah panggil Kak Wani. Apa? Kak Wani lagi tu. Oh, ya kak. Cuba nyanyi. Nyanyilah sikit. Lagu apa? Lagu apa-apa yang Lia suka? Okay, sampai bila lah. Tiba. Yeah, boleh-boleh. Malulah kejap. Abang Hasrul ke bakal tu? Abang Hasrul lah. Okey, sorry lah. Azam, marah. Patut lagi tengok mana. Sampai bila harus pergi bertanya firasat hatimu. Apa lirik dia? Yang terus membisu. Sambung. Dan takku kini tak menjadi beban jiwa sakau. Tak ingat. Tak ingat lirik pun sedap. Oh, tak sedap. Masuk B-Stage 3. InsyaAllah. Doakan. Marilah kita. Masih sekolah ke? Haa. Oh. Kita baru 16. But bulan 1 ni dah 17 lah. SPM. Yeah. All the best. Saja tu call sebab nampak nama tadi macam kenal tu yang call. Thank you for the comment. Jadi happy gila. Nanti tengok tau dansa dancing Wani masuk. Alright. Okay, all the best to you. Alright. Bye bye. Gitu. Haa, macam tu. Yes.
Jangan lupa dengar lagu baru Wani juga, Majika. Kita Road to 300K. And siapa tengok semalam konsert? Konsert terbaik Wani nyanyi Majika dengan tim Wani, Wani Carry The Leads. So korang boleh tengok kat bawah ni, Wani Carry X The Leads. The Leads ni adalah Wani punya dance group nantilah untuk dancer dancing. So kalau korang nak tahu macam mana apa dancer dancing ni, kena tengok pada 5 Januari nanti, hari Ahad ni, dekat Astoria. So memang dancer dancing ni dia agak lain sikit daripada big stage, sebab big stage dia fokus 80% nyanyian. Tapi kali ni dancer dancing 70% tarian dan 30% nyanyian. So memang korang akan hanya nampak Wani menari sepanjang masa nanti. So korang kita tengok Ahad ni. Siapa tak ada Astro, kena beli Astro. Okay? Ada? Hey, Nana confirm datang ke? Nana, Kak Nana confirm datang ke? Sekejap, kita check. Ada, ada lagi. Hai, Fatima Azahra. WKS ada baju baru ke? Oh, itu baju, laju jawab. Yes, yes. Itu ada jawatan tetap. Promote. Kita ada design baju baru. So, design dia macam ni. Jadi, kita baru open untuk postage. By the way, ini admin kami nama Suraya. Sangat cantik orangnya. Tapi dah berpunya. Macam mana pula design ni? Okay. So, design dia macam ni. Ni design baju baru. Kita, macam mana ni? Macam mana nak pusing? Okay. Ni. Dia warna hijau. Neon color. Neon green. Belakang ada tulis besar Wani Carry Squad. Depan ada gambar Wani dan juga The Leads. Dan bagi tu material apa? Okay, baju ni material dia jersey. Harga dia RM35. Untuk postage kita akan buka next week. Dalam hari Selasa dia. Hari Selasa. So dalam hari Selasa kita orang akan buka untuk postage. Pada yang mana duduk Sabah, Sarawak ke atau selain daripada KL, yang rasa tak dapat nak join event untuk dansa dancing, boleh PM tepi untuk baju. So untuk baju apa-apa berurusan dengan I. Okay. Alright, so kalau korang nak, kejap kita tukar pin. Korang boleh pergi ambil nombor dekat Wani Carry Squad. Okay. So sebab baju ni untuk dansa dancing nanti. So kalau siapa yang nak datang konsert dansa dancing, korang boleh masuk dalam grup WhatsApp and be our member because kita ada banyak aktiviti. Apa yang Joe malam ah? Okay. Okay. Macam mana nak masuk grup WhatsApp? Macam mana kejap Wani? Alamak, pin. Alamak, macam nak pin? Jangan. Laju dia kata. Okay. Macam mana nak masuk, korang pergi je tekan nama kat bawah ni, Wani Carry Squad. Dan korang ambil nombor dekat bio. Sama ada nombor Nana ataupun nombor Tasha. Dan korang WhatsApp dorang. Cakap je saya nak jadi ahli WKS untuk tahun 2020. Sebab sekarang kita tengah buka pendaftaran untuk semua ahli baru untuk join event lah untuk 2020 nanti. Jangan risau kalau korang masuk grup WKS, korang takkan kesenduan di dalam itu kerana kita ada ramai admin yang menghiburkan. Kita ada Daddy Hasrul di sini. Gitu? Kita ada Suraya. Gitu. Yang lain busy. Yang lain busy mencari anak nafkah, ya. Mencari anak nafkah. Oh. Ibarat ni lah. Ingat lagi kah sama yang igal-igal tembi jem hebo? Igal-igal tu apa? Afif Shazwa buat apa ya di sini? Hai. Lelaki dia telefon masuk guys. Alamak, lelaki dia telefon masuk. Saya takut. Syafiq masuk.
Siapa Syafiq? Syafiq. Hai Syafiq. Ramai sangat nama Syafiq kat sini. Tu Syafiq. Squad apa ni? Okay, siapa tanya bawah ni adalah Wani punya, Wani Carry Squad punya team official fan club. Memang kita aktif setiap tahun, kita banyak aktiviti, kita banyak event. Lepas tu kita buat baju juga, untuk baju 2020 ni ada baju baru. So korang boleh tekan W Carry Squad. And W Carry Squad tak habis dah tadi. Syafiq cakap Gulak dansa dan sini. Thank you Afiq Shazwan. Afiq Shazwan tengah buat apa? Go go go. Go go go. Siapa nak Afiq datang rasa nasi komen kat bawah? Hello, hello, hello. Hai Kak Wani, hello. Okay. Ada request. Buat aktiviti di Sabah juga, please. Wani, jawab. Apa dia? Buat aktiviti di Sabah juga, please, insyaAllah. InsyaAllah, soon. Sebab Sabah kan nak naik kapal terbang. InsyaAllah kalau ada rezeki. InsyaAllah. Sebab sebelum ni Wani ada je pergi Sabah masa jom heboh hari tu. Wani sebut nama saya Nurin Balkis. Hai Nurin Balkis. Hai Wani, saya dari Indonesia. Kapan balik lagi ke Jakarta? InsyaAllah one day. All the best for dansa dancing. Thank you. 31 dekat R&F Mall ke? Esok dekat R&F Mall Johor Bahru jam 9 malam. Ada ramai lagi penyanyi yang akan datang. Naim Daniel, Naqiu, Wani, Nita, Ryan Didat. Dan ramai lagi lah. Abang Roni. Okay. Manakah Nana dan Roger? Adakah ada tengok live lagi? Tak ada. Suara sedap. Thank you. Nak request Mani cover lagu Purnama Merindu. Purnama Merindu yang mana? Purnama Merindu. Purnama mengambang cuma bertemu. Bintang berkelipan dan juga awan. Siapa tahu rindu yang mencengkam di hatiku. Gitu. Cakap lah nanti kalau nak balik Isham, tak payahlah tu. Nanti kesian dia datang. Baik, dia terus balik terus. Live lah dengan Afiq. Afiq dah tak ada dah. Busy. Bola dok gewe. Bola dok gewe nak pese. Kalau rasa tidak berkena, nanti kau jadi sakit hati. Dok saya krio abite. Orang lain magi tak pandai. Dok buat aku tergilo bayang. Acan nak join? Kalau nak join, korang tekan je grup dekat bawah ni. Wani Carry Squad. Lepas korang ambil nombor dekat profile. Ambil nombor Nana ataupun Tasha. Nani sikit tu sedap. Thank you. Korang WhatsApp je admin dekat bio Wani Carry Squad. Lepas tu cakap je saya nak cari ahli WKS. Nanti diorang masukkan korang. Lepas tu siapa yang free, join, boleh join Dasing Dasing punya concert. Korang just perlu bagi nama kalau korang nak datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dan join, thank you. Waalaikumsalam. Entah, banyak sangat. Wani fans Indonesia rindu Wani kapan-kapan show di Jakarta lah. InsyaAllah. Satu hari nanti. Dan mungkin bila nanti kita akan bertemu lagi.
Menerimpaku jangan kau coba tanyakan kembali rasa yang ku tinggal mati seperti hari kemarin saat semua di sini. Kak Nana masuk live lah. Ha, dia kata ayo. Tak. Tak masuk kot. Jiwa Firdaus. Wah ni majikan versi dandut dah. Hai Abang Jiwa. Lagu dan versi dandut. Majika, apa dirimu ku suka, lagamu yang ku tergoda, cair hatiku lemas tirada. Majika, terubat segala luka, diri manja ku tercinta, bila kita dansa berdua. Masih baik, dah masuk di AA bernyanyi dah dude. Kirim salam dekat Farid. Oh hi, kita tengah buat live. Dah lama tak buat live. Untuk Wani Carey Squad. So inilah dia. Nasib tu kadang-kadang balik kerja tu tak. Kirim salam kat Farid. Farid ada orang kirim salam. Nama dia Faiz Fikri. Kenal ke? Waalaikumsalam. Kodok bangkong. Apaan sih? Lanja majikan. Awak masuk lambat. Kita dah nyanyi majikan banyak kali dah. Jangan lupa dengar lagu majikan. Bye. Aduh nak tengok piala kat belakang ni. Mana balik dah? Okay everyone, thank you so much for watching my live today. Lama tak live sebab baru ada masa untuk live. So thank you so much. Jangan lupa sokong Wani kat Dansa Dancing. Dan jangan lupa dengar lagu Majika. Road to 200k views. InsyaAllah let's road to 500 dan million. Dan jangan lupa join Wani Carey Squad kat bawah untuk join Wani Carey Squad dan macam-macam event akan datang. So thank you for watching. Selamat malam. Assalamualaikum. Bye.